Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Tujuan saya membuat video ini adalah untuk melahirkan atau menyampaikan ucapan selamat Hari Guru saya kepada semua guru-guru di Malaysia, khususnya guru-guru saya lah, daripada saya tadika sampai ke sekolah rendah, sampai sekolah menengah, sampai saya sampai SM dan sampai sekarang saya tak cikgu. Kepada semua cikgu-cikgu saya daripada sekolah rendah, kemudian cikgu Puan Rafizah selaku cikgu kelas saya dan juga cikgu bahasa Melayu saya yang banyak mengajar saya, yang dah macam mak angkat saya sendiri di sekolah rendah, yang banyak membantu saya. Lagi kepada cikgu Siti Atikah yang mengajar saya bahasa Inggeris. Kemudian lepas saya dapat 5A, saya dapat tawaran ke Maktab Rendah saya Semarang Muar, yang di mana dari situlah saya belajar erti kehidupan sebagai seorang remaja yang sepatutnya menyembah Allah. Ada Tuan Haji Arifin selaku hal ehwal pelajar yang pernah koyakkan saya punya surat MC dulu. Terima kasih cikgu, sekarang saya tapak. Juga kepada homeroom advisor saya, Ustaz Khairil, yang kita banyak berbuat kelakar-kelakar. Terima kasih kerana menjaga saya daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5. Juga kepada Ustaz Azlan selaku ketua tim MRS MWA yang banyak membeli kuliah agama semua top. Terima kasih Ustaz. Juga kepada cikgu sejarah yang ini Puan Haji Hasni, yang saya dah anggap macam mak saya sendiri dekat MRSM. Dia jaga saya baik sebagai anak yatim, menjaga kebajikan saya. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Lah ni, dia bagi ni lagi Al-Quran. Memang mak sejatilah. Masa saya MSTM pun dia bagi Al-Quran satu. Masa raya pun dia bagi jadi sekuta satu. Pada Ustaz Akmal, terima kasih sebab ajak saya main bola petang-petang. Pada cikgu Zaila, cikgu matematik saya yang macam apa dah ajar saya. Bila dia bagi kertas mat je, saya ajak sambil lewat sampai ke penas. Satu hari tu dia marah. Azman, kenapa saya tengok awak jawab macam ni ya? Padahal awak pandai. Dia jawab apa? Macam pelajar sikit lah. Dia kata, cikgu, soalan ni senang sangat cikgu. Waktu exam betul-betul pun saya betul-betul. Sampai satu kali. Tapi alhamdulillah, cikgu saya bagi A+ untuk SPM masa hari tu. Juga Ustazah saya, Ustazah Mausura ini, terima kasih banyak-banyak sebab ajar saya hard fighting untuk mendapatkan A+ dalam subjek pendidikan agama Islam walaupun saya turun naik macam imam sesat. UKK yang comel dan baik hati. Terima kasih sebab ajar saya admat. Miss Farah, hai. Terima kasih sebab ajar saya English walaupun English saya jadi mentor pun macam tak percaya lah kan. Saya punya speaking cloud boleh jadi mentor. Orang jauh pun nak cakap speaking. Memang tak lah kan. Semua cikgu di serata dunia ni yang saya, banyaklah cikgu-cikgu saya. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab mengajar saya daripada sekolah rendah. Saya dapat 5A UPSR masuk MRSM, dapat masuk MRSM tingkatan 3 PT3 saya. Saya dapat 8A 2B juga sebab cikgu-cikgu saya. Kepada terus sampai ke SPM, saya dapat 7A 1B 1C. 1C tu, maaf lah cikgu eh. Dan kepada semua penyajak-penyajak yang akan menyampaikan sajak pada Hari Guru nanti, kalau boleh kita majulah sikit sajak tu. Jangan kita ketinggalan zaman kerana kita sekarang adalah generasi TN50. So, tolonglah move on daripada sajak anda. Kita boleh tukar daripada yang dulu kita baca macam ni. Guru, kau ibarat lilin yang membakar untuk menerangi kegelapan. Lebih baik hang tukar daripada yang baru yang lebih mengikut zaman ataupun lebih maju lagi mengikut arus pemodenan TN50 dengan menukar dengan cara... Guru, kau ibarat elektrik yang mengalir untuk menghidupkan cahaya lampu demi menerangi kegelapan. Itu lebih prefer kot, aku rasa lagi better. Ikut zaman. Pesanan saya kepada semua pelajar-pelajar di luar sana ya, sama ada yang akan mengambil UPSR, UPKK, SDA, SDKA, PT3, PMR, STPM, SPM, ijazah sarjana muda, degree, diploma, foundation apa semua, mohon kepada guru-guru anda, mohonlah maaf kepada mereka kerana keberkatan itu terletak pada mereka dan mereka dan mereka. Jadi mohonlah maaf kepada mereka seandainya kita ada terkasar bahasa, tersilap bicara, tersalah makan, terambil makanan, terputuk belakang, tercakap hadapan, terpm tepi, terpi. Merepek lagi. Sebab daripada kita kutuk cikgu kita dekat media sosial ataupun apa-apa saja media, lebih baik kita diam diri kerana apa yang cikgu kita lakukan biarlah. Sebab kata orang putih, let bygone be bygone. Kita. Dan kepada cikgu saya ada satu hadiah. Tada! Ni saya bagi kepada semua cikgu saya. Ni saya lah waktu belajar bahasa Melayu dengan cikgu Pedos tertidur-tidur. Tak adalah gurau. Dan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu-cikgu yang banyak bagi saya hadiah sebagai contoh. Cikgu Amin yang menyambut birthday saya dengan guna bedak, saya ingat lagi. Puan Saliana yang bagi saya RM5 masa birthday saya. Puan Hajasni yang bagi kurta daripada Terengganu kepada saya untuk hari raya. Dan juga kepada Cikgu Syikin dan juga unit-unit pendidikan Islam yang memberikan saya peluang untuk jadi imam solat terawih. Dan juga kepada Cikgu Hasni yang bagi Al-Quran ni. Sebab saya ada nama dia dalam ni. Dia tunjuk kot. Tu dah Cikgu Hasni bagi. Saya sayanglah semua cikgu-cikgu saya. Tak ada pilih kasih punya. Jadi saya ucapkan selamat Hari Guru dan berbahagialah pada Hari Guru ni dan hari yang akan datang. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.